Hai, assalamualaikum semua. Selamat datang ke YouTube channel saya. Saya Raine. So, video kali ni saya nak challenge diri saya untuk buat makeup a.k.a. face paint, di mana saya akan paint muka saya something yang berkaitan dengan zodiac saya, dan dia juga adalah one of character pada sebuah cerita kartun yang sangat popular. So, stay tuned. Okay semua, hasilnya. So, ni adalah watak Scar dalam cerita Lion King. Okay, so basically dia adalah lion lah. Okay, lion. So Leo adalah saya, which is zodiac saya adalah Leo. So sebab tu saya cakap macam melambangkan saya. So inilah hasilnya. Okay, so thank you so much for watching me. So jangan lupa tekan butang subscribe dan butang notification. So thank you so much. See you again in my next video. Bye.